Ini tekan dulu. Nah. Dia akan pick depan tau. Oke. Coba. Tekan itu. Oh, di sini anggok ni. Dia punya pohon. Cuci dia, dia kena tutup dengan kain. Kalau guna apa, kalau boleh tutup kain lah. Ni motor dia ni. Ah, tutup kain, jangan bagi terkat kat sini lah. Tutup. Ha, ni, ni boleh cuci. Ngayak. Jangan curah ni. Jangan jangan kena bersih. Nah, ni pun kena tutup. Tutup, cuci lah dia punya ni. Ha. Kena alak kain. Ha, alak kain yang ngayak lah. Sapa. Okay, asal meja ni dah okey dah. Dah kena. Dengan dia kan. Jauh. Enam. Jimat tenaga. Jimat tenaga betul. Ah ni mesin marinade. Mesin marinade ayam. Ha, tu mesin putih ayam ni mesin marinade. Okey, kita baru saja hantar misi potong ayam dan misi marinade. Sebelum ni kita hantar misi marinade. Ini kilang HPA mesin proses ayam. Okey, kepada siapa yang berminat, boleh call ataupun WhatsApp kami. Ataupun visit website kami pemekalmesinmakanan.my ataupun kedai mesinmakanan.com. Cari je di Google. Bye.